dah beberapa minggu, tapi masih ada orang datang sini untuk memperingati budak tu. Puan kenal dia? Saya nak minta maaf dengan dia. Roger. Hello, Mick. I dah compile semua dokumen yang kita perlukan untuk kalahkan Johan. Kita mesti menang kes ni untuk Aisyah. Jangan confident sangat, Mick. Kita belum menang lagi. Dan ingat, kemenangan bukan segala-galanya. Dari mana awak dapat semua ni? Nampaknya Puan Aisyah ada guardian angel. Businesses that deal with cash transaction can manipulate the point of sale system to exclude cash transactions. Misalnya, pada 9 Disember 2024, sistem POS menunjukkan pendapatan harian Aijo sebanyak $5,000. Tapi cuma $3,500 yang diletakkan ke dalam sistem. Ini bermakna baki 1,500 tu ialah hasil penjualan yang tidak diisytiharkan. Do you want me to continue? It's okay. Tak payah. Masih nak ke mahkamah? Ini teknik kotor. Puan Aisyah bukan orang yang kendalikan dokumen-dokumen ni semua. Jadi, siapa yang bertaktik kotor sekarang ni? Tak apa. Saya bagi je apa yang awak nak. Okey, nanti It's okay. Selain daripada 50% daripada harta sepencarian, nafkah untuk anak-anak, duit modal yang diberikan oleh Puan Aisyah dan duit muta'ah yang berpatutan, saya rasa Puan Aisyah berhak untuk dapat profit daripada Aijo untuk masa yang tertentu. $25% untuk 2 tahun. 35% untuk 3 tahun. Okay. Okey, we have a deal. Okey, saya akan hantarkan surat perjanjian nanti. Terima kasih, Puan Durrani. Saya harap Puan Aisyah puas hati dengan keputusan. Saya rasa lega. Cukuplah untuk saya bina hidup baru dengan anak saya. Yang penting kita dapat elakkan daripada pergi mahkamah. Ada pendirian langsung. Sayang. Excuse me. Cik Johan? Saya tertinggal sesuatu ke? Tak. Kenapa? Kenapa apa? Saya tak faham. Puan Aisyah tu beruntung sebab ada orang hantar dokumen-dokumen tu dekat dia. Orang yang hantar tu mesti ambil berat tentang dia, kan? Kenapa daripada mula awak tak nak bagi dia apa yang dia nak? Cepat sikit boleh tak? Kalau time machine tu wujud, mesti awak akan gunakan untuk betulkan kesilapan awak, kan? Tapi saya tahu awak bukan orang yang lari daripada tanggungjawab. So, good luck to you. Thank you. Saya pun nak ucapkan terima kasih atas apa yang awak dah lakukan untuk Aisyah selama ni. Rose, sorry to keep you waiting. Tahniah atas kemenangan you hari ini. Sebenarnya kita bernasib baik sebab dapat dokumen-dokumen tu. Rose, rasa lega sangat I dapat bagi Aisyah apa yang dia layak dapat. I pun rasa lega
Sebab selama ni ada banyak sangat tengok kami sebaliknya. Best kan bila kita berpihak dengan yang benar? Memang best. Tapi kalau kalah, betul punya makan dalam. Kan? Okey, live ah. Okey kawan-kawan. Hari ni aku excited sangat. Apa dia? Berapa korang tanya? Nak tahu, keep on tapping that like button. Like. Now, first up, we have the base of the burger. Kita pakai pita bread guys Okey, korang nampak macam dia lembut, tapi dia actually strong And last but not least, we have my special secret sauce. Actually, benda ni pun bukan resepi yang baru tau. Dia resepi lama yang aku tak pernah hargai. Yalah, dulu kan aku selalu rasa macam I can do better. Kak, Fairul mimpi hantu. Alah, kan mimpi je. Kakak ada kat sini. Bila Papa balik, Kak? Mungkin minggu depan. Papa ada banyak kerja kat luar negara. Papa selalu kerja. Tak ada kat rumah. Adik, kalau Papa tak kerja kuat, macam mana Papa nak beli buku, nak beli makan? Beli game. Kalau Fairul cakap kat Papa yang Fairul tak nak games, Papa tak payah kerja kuat, kan? Adik tak payah bimbang, okey? Papa akan balik tak lama lagi. Saya mula menulis jurnal sejak kecil lagi sebab saya selalu sendirian. Jurnal itulah kawan imajinasi saya. Cerita awak menjadi seorang penulis yang berjaya memang inspiring. Tapi kisah awak pada waktu awak masih kecil itu yang paling menonjol. Adakah itu benar-benar berlaku? It's my truth. Gambarannya sangat jelas. Macam mana awak masih boleh ingat tu semua? Saya mula menulis jurnal sejak kecil lagi sebab saya selalu sendirian. Jadi jurnal itulah kawan imajinasi saya. Memang sudah ditakdirkan awak jadi seorang penulis. Kadang-kadang di mata Melati, saya adalah beban yang paling berat dalam dunia ini. Saya masih ingat bila dia kuncikan saya di dalam bilik. Seolah-olah kalau dia tak nampak dan tak dapat dengar saya ni kira tak wujud. Melati yang awak masukkan di sini ialah kakak awak, betul? Awak tak pernah cerita tentang keluarga awak sebelum ni. Tapi saya ada selidik. Betul ke Melati Hassan, MD Jaya Darulaman Holdings tu, kakak awak? Betul? Nanti malam Nabila nak keluar dengan kawan-kawan. Okey, tapi jangan balik lambat. Nari ada apa, Sam? Hari ni, busy. Ada client meeting, lepas tu grocery shopping. Naps, sorry. You boleh tukar lain hari tak untuk see your friends? Nabila dah janji dengan kawan-kawan. Alah, please lah sayang. Nanti Daddy belanja aiskrim. Aiskrim? Nabila bukan budak-budak lagi, okey? You cannot just bribe me with ice cream. Okey. Ni nak apa? I nak keluar dengan kawan-kawan. So, Daddy je lah bawa Harizki meeting. Nabila, kalau Mami dengan Daddy minta you tolong jaga adik, you just do it, okay? Not fair. Terima kasih sebab sudi jumpa kakak hari ini. Fai rasa kakak pun dah tengok interview tu kan?
Wow. No small talk then. Walaupun dah hampir 20 tahun kita tak jumpa. Okey. Yes, memang kakak dah baca buku Fai. Kakak faham. Zaman kanak-kanak kita memang susah. But how could you paint me in such a negative light? Fai cuma tuliskan perkara yang sebenar. Dah. Tu je yang Fai boleh cakap. Fai, I ni your kakak tau. Yang you gambarkan sebagai pendera Fai masa you muda. Kakak dah cuba seraya upaya untuk jaga Fai. Yes, maybe kakak ada silap. Tapi tak adalah sampai kakak dera Fai. Apa yang Fai tulis, itu pengalaman Fai. Mungkin kakak pun tak sedar apa yang kakak buat dulu. Your book is not a memoir. It is a work of fiction. Dahlah kak, Fai tak nak dengar ni semua. Kakak masih tak berubah. Kakak masih ingat kakak seorang je betul. Fai. Duduk, Melati. Sorry, I tak call you atau tak message you dah berapa bulan ni. Tak apa, I tahu you workaholic. Tapi I tak pernah nampak tahu you busy sampai macam ni. I tengah bersaing jadi CEO. Oh, wow. Tahniah. Belum dapat lagi. Tapi it is a big deal. I mean, sejak Jaya Darul Oman Holdings ditubuhkan 50 years ago, memang diorang tak pernah ada female CEO. Oh, you know what? I rasa you memang layak dapat jawatan tu. You dah tengok interview tu? Mm-hmm. You mesti banyak soalan kan? I respect your privacy. It is not easy for me to talk about it. Sejak my mum passed away, Papa memang macam tak boleh terima hakikat. So, dia sibukkan diri dengan kerja, asyik overseas. Jadi, you kena jaga Fairul. I was 16 pada masa tu. Memanglah bukan budak-budak. Tapi, belum lagi dewasa. I tried my best, but I still needed parental care. Betul. Okey, apa yang anda tulis pada masa tu memang berlaku. But it's blown way out of proportion. Dia tulis tu macam I ni betul-betulnya jahat. Apa yang orang akan fikir pasal I? Apa yang orang akan cakap pasal I sekarang ni? Maybe you can try to talk to him again. Make him see where you're coming from. I rasa tak ada gunanya nak berbual dengan dia lagi. Cara dia cakap dengan I, macam I ni complete stranger. Mungkin I boleh bantu you. Kakak aku, Melati, diajak jumpa lagi. Tapi kali ni dengan kaunselor pula. Kau rasa apa dia nak? Dia nak aku mengaku yang apa aku tulis pasal dia, semuanya palsu. Tapi bukan palsu kan? Of course not. Maybe lebih baik kau settlekan hal ni. You do not want this to go any further. Masuk kau, She is a high-level corporate executive yang kau dah tuduh macam-macam. Dan dia pula tuduh kau menipu. Sebagai peguam kau, aku nasihatkan kau jangan kasih kes ni masuk mahkamah. It will ruin your reputation. Dan sebagai kawan kau, aku nak ingatkan kau. Dia keluarga, kakak kau. Kau cubalah kasih dia faham betul-betul apa yang kau alami masa tu. Kakak, adik dah apa? Hey, Adik dah apa? adik dah makan lunch kan? So, tunggu je lah sampai dinner. Mami and Daddy's coming home.
I'm home. Haris mana? Haris! Haris, don't move. Don't move. Wait. Sini. Macam gini ke Nabila jaga adik? Bukan salah Nabila lah. I didn't ask him to do that. Are you okay? Sorry, Mami. Haris lapar. Kenapa tak tanya kakak? Haris tanya, tapi kakak sibuk dengan phone dia. Mami tak nak dengar apa-apa. Okay, sekarang you and Bibi pergi kemas ni semua and give me your phone. Give it to me now. Mari, kita pergi makan. Terima kasih sebab datang hari ini. Saya tak tahu apa bagusnya meeting ni. Harapan hari ini ialah untuk kita cari satu penyelesaian. Penyelesaian? Penyelesaian apa Bagi saya tak ada masalah. I just wrote what I went through. Kakak kena accept the facts. Tu je. Macam mana Fai boleh tulis pasal ni pasal kakak Fai tak sedar ke? How badly this can affect me? Affect you. Buku ni cerita pasal trauma Fai masa Fai kecil. Lagipun kakak tak pernah tanya sekali pun how badly it affected me. Semuanya pasal kakak. Kakak faham. Tapi bukan kakak yang menyebabkan trauma Fai. Ridiculous, nampak? Kakak masih tak faham. Okey, bawa bertenang. Melati rasa ada beberapa perkara yang awak tulis tu kurang tepat. Kurang tepat menurut dia. Kat sini, Fai tulis yang kakak tak kasih Fai makan satu hari pasal kakak marah dengan Fai. That's not true. Tak pernah langsung. Jadi, itu tak pernah berlaku lah. Memang berlaku. Tapi kakak ingat, pagi tu kakak dah siapkan sarapan sebelum kakak pergi sekolah pasal ada ujian hari tu. Petang baru kakak dapat balik. Fai lapar dan tak ada makanan kat dalam rumah. Rasanya macam satu hari suntuk. Sekali lagi itu pengalaman Fai. Apa yang Fai rasa? Tapi awak faham kan? Kenapa Melati rasa yang dia dituduh bukan-bukan? Ni, seluruh chapter ni pasal kebakaran tu. Fai cakap yang kakak hampir bunuh Fai. Fai tak kata sengaja. Cuba you ceritakan versi you. Apa yang terjadi pada hari itu? I tengah masak. Lepas tu Fai cakap yang dia perlukan buku untuk sekolah. Jadi lepas masak, I keluar untuk beli buku tu. You memang berani terus masuk dan selamatkan dia. Yalah, memang patut dia selamatkan saya. Kebakaran tu salah dia. Kakak betul-betul ingat yang kakak dah matikan api dapur. Yelah, Kak. Semuanya bukan salah Kakak. Kakak nak kena belikan buku untuk Fai lah. Kakak ada ujian lah. Tak ada orang lain jaga Fai selain Kakak. Habis tu kakak. Siapa yang jaga kakak? Yes. You nak jumpa I sekarang juga? You have destroyed everything that I've worked so hard for. Ni semua kerana Fai bohong. Fai dah malaslah nak dengar ni semua. Fai, please. Fai masih boleh baiki semua ni. Kakak nak Fai buat apa?
I need you to issue a formal apology and cakap yang semua yang Fai tulis dalam buku tu bukan cerita yang sebenar. No, I'm not doing that. Fai, kakak dah hilang semua peluang untuk jadi CEO. I don't even know if I still have a job. Mungkin kakak memang tak layak pun nak jadi CEO. So you're not going to fix this? There's nothing to fix. Fine. Then I'll see you in court. Daripada apa yang you dah bagi tahu I setakat ni, memang ada grounds for defamation case. Good. Thanks, Durrani. Sebab setuju nak jumpa hari ni. Last minute pula tu. No problem. Memang I setuju nak jumpa pun sebab you cakap dengan I, kawan baik you perlukan lawyer kan? Melati, this is Durrani. Hai. Melati Hassan. Rosina dah bagi tahu I tentang kes you, Puan Melati. Panggil Melati je. So, do we have a case? Okay, to qualify for a defamation case under Defamation Act 1957, kenyataan yang dibuat tu harus menjatuhkan reputation you di mata orang yang berfikiran rasional. Dan dalam memoir Encik Fairul tu, dia menggambarkan awak sebagai seorang yang cuai, seorang yang tak peduli dan seorang yang kasar. Dan ini merosakkan kredibiliti you, baik secara peribadi ataupun profesional. Dan juga kenyataan tu harus jelas merujuk kepada awak. Kau boleh tawarkan a formal apology and sedikit pampasan. Lebih baik aku mengaku aja yang selama ni aku bohong. Habis, mana apology aku atas apa yang dia dah buat? No, that's not an option. Kau tak boleh salahkan kakak engkau, saman kau. Daripada apa yang aku tahu tentang kakak engkau, dia seorang yang bekerja keras untuk kejaya dia. Now, she might lose everything. Encik Fairul gunakan nama awak dalam buku dia. Dan dia mengaku dalam interview yang awak adalah kakak dia. Dan akhir sekali, kenyataan fitnah itu telah didedahkan secara umum melalui memoir yang diterbitkan dan diedarkan secara meluas. So yes, you have a strong case. Okey, aku mengaku. Itu bukan niat aku bila aku tulis buku ni. Aku cuma nak ceritakan pasal hidup aku. Itu je. Malangnya sama ada engkau berniat untuk merosakkan reputasi dia atau tidak, tu tak penting. Encik Fairul ada sebab ataupun niat ke nak jatuhkan image you? Perlu ke kita buktikan? Tak perlu, sebab ni kes fitnah sivil. Okay, good. So what now? We will file a writ of summons, formally taking legal action against him. Dan kita juga dah memohon injunction untuk hentikan penjualan buku tu sampai kes ni selesai. Okay, great. Melati, betul? You nak teruskan? What choice do I have? Okey. Apa peluang aku kat mahkamah nanti? Kalau apa yang kau tulis lebih kepada kau punya personal opinion, macam for example, kau kata saya rasa Melati terlalu tegas, dia tak ada kes. Tapi kata-kata engkau berbentuk fakta. Macam Melati abaikan saya. Melati biarkan saya menjaga diri saya sendiri. Kalau kita boleh buktikan apa yang kau tulis asasnya benar, then you won't be liable. Aku ni tanggungjawab dia. Dia patut jaga aku betul-betul. Okey. Kita ke mahkamah. You never tried to get in touch with Mr. Fairul after all these years? He changed his number. I tried to reach him through one of his friends, but was told that he no longer wanted to have anything to do with me. Why do you think he was so angry with you? I tried my best to take care of him. But I was just a teenager myself. I think he felt that I let him down. And I was ashamed of that. So I thought he was better off without me in his life. What do you remember about the fire? I was cooking dinner
And then I remembered that I had to get him his school books that he needed. I thought I had turned off the stove. When I got back, the fire had already started. The whole flat was filled with smoke. I found Fairul in a corner, coughing badly, and I quickly carried him out of the flat. According to the report, the fire started because the stove wasn't turned off. Are you sure you turned the stove off when you left the flat? I'm quite sure. And that's why I don't know how the fire happened. Okay, korang don't forget to tengok my latest video, okay? Kakak, play with me. Tak boleh nampak ke kakak tengah busy? Tapi adik bosan. Not my problem. Okay, but if anything happens, jangan marah. Adik, duduk sini. I will take a break, okay? Okay, adik nak tengok video? Nak. Okay. Nah, tengok ni. Video apa ni? Video orang kena prank. Kelakar kan? And it's fun. Everyone has a good time, termasuk orang yang kena prank ni semua. Adik, tapi adik kena janji tau. Adik tak bilang sesiapa yang kakak tunjuk adik video ni. Janji? Janji. Nak tengok lagi? Okey. Tengok ni. Tengok muka dia. Do you really think you're a patient person? Yes. We interviewed 2 of your subordinates from your company. They don't seem to think so. According to the affidavits, they mention that you constantly get impatient at work. Objection, Your Honor. Where's this going? Get to your point, counsel. I am just trying to establish a behavioral pattern, perhaps one that started since you were a teenager. Everyone loses their patience once in a while. So you think it's okay to lose patience with a child that lost their pencil box because he was careless? You're referring to that time I locked Fairul in his room for a few hours. So you're saying that it's okay to punish him that way? I did that because I thought it was safer for him while I was out getting his pencil box. I did not do that because I wanted to punish him. That was your recollection. But what Fairul remembers was you being angry at him, yelling at him, being so angry that you pushed him into his room and locked the door. I was angry because I was having exams and I had to use my study time to go out and get him his pencil box, something that he lost. Is it possible that you were so stressed that you got careless and made a mistake? I really tried my best to take care of my brother. Looks like your best wasn't good enough. You mentioned that he, Fairul, exaggerated this incident in his book. But have you ever stopped to think how he felt as a 10-year-old boy? I saved him. That fire caused him the most trauma. Do you really think you tried your best taking care of him? Sorry. Your Honor, objection. He's badgering my client. No further questions. Tak on aircon eh? Macam panas ni. It's on, Daddy. Ke I seorang je rasa panas ni? Demam ke? Entahlah, tapi I rasa macam tak sedap badan. Letih agaknya. Dah, lepas ni you rehat. Ha? Haris, kenapa macam happy semacam hari ni? Kejap lagi Mami akan tahu. Makan. Rasanya. Ni. You all kena prank. Haris. Haris ingat kelakar ke apa? Mami Daddy punya muka macam... Apa yang Haris dah buat? Haris tetap banyak garam dalam semua makanan. Siapa yang ajar Haris buat benda macam ni? Mom, Buddy. Haris buat sendiri. It's fun, right? Fun? Habis kita nak makan apa malam ni? Semua ni tak boleh makan dah. Membazir je.
Sorry. Dah, pergi masuk bilik. Nampaknya kita kena makan instant noodle je lah untuk dinner. Yati, kamu makan ni, kamu rasa. Naps yang ajar adik pasal prank tu, kan? Kenapa kena salahkan Nabila? Adik yang buat perangai kan? Adik dah bilang Mami, Naps yang tunjukkan dia video tu. Nabila tunjuk je. Nabila tak suruh dia buat. Yelah, you tak suruh dia buat. Tapi you cakap dengan dia apa? It will be fun for all of us. Mestilah dia buat. You encouraged him. Naps, you sebagai kakak patutnya tunjukkan contoh yang baik. Bukan ajar dia benda yang bukan-bukan tau. Apa yang Mami nak Nabila buat? I'm already doing the best I can. Liked it better before he was even born. Naps, Mami minta maaf, okay? Mami selalu bergantung pada Naps untuk jaga adik. But it's not his fault. Masa Mami dengan Aunty Arina dulu pun asyik gaduh je. Ada banyak kenangan yang tak best, tapi ada lebih banyak kenangan yang best. We've always had each other's backs. And itulah nama dia adik-beradik. So what? Nabila patut start a journal dan tulis semua yang berlaku antara Haris dengan Nabila. To keep track, kenangan baik, kenangan buruk. Journal? Mami tak tahu apa tu journal ke? Okey, Naps. Mungkin sekarang Naps tak rasa. Tapi, satu hari nanti Naps akan hargai yang you ada seorang adik. And I'm sorry. Salah tetap salah. No phone for 1 week. Mami buat Nabila susah nak hargai adik-adik. Hello, Mick. Masa Fairul buat interview, dia ada mention pasal journal. Yes, I nak you keluarkan Sapina untuk semua journal dia. Thanks. Kita cari apa ni dalam semua ni? Any inconsistencies in his stories? Kesian dia ni. Dekat sini dia tulis yang dia kerap menangis sampai tidur. Yalah, memanglah tak boleh nafikan kehidupan dia masa kecil tu susah. Tapi kita kena buktikan yang Melati bukan punca semua tu. Mick, tengok ni. Kebakaran tu bukan salah Melati. Jadi, Fairul sengajalah nak kenakan dia, kan? I'm not sure. Why would Fairul lie about all this? Well, cerita dia lebih menarik kalau Melati salah. We'll sell more books. Tu sebab masa dekat mahkamah tu, I tengok muka Fairul dia macam serba salah tentang sesuatu tau. Yes, sebab dia bohong pasal kebakaran tu. Tapi I rasa dengan ni, kita dah boleh menang dah kes ni, kan? Maybe. Tapi I tak percaya yang tujuan utama dia tulis buku ni ialah untuk jatuhkan reputation Melati. Jadi? Siapa lagi akan untung kalau buku ni laris terjual? Penerbit buku? Yes. I nak you filekan permohonan Sapina, conversation antara Fairul dengan penerbitnya, apa saja yang berkaitan dengan buku ni. Mr. Fairul, can you tell the court what this is? My journal. Can you read that excerpt, please? Your Honour, there's a translated version. I was hungry, but Kakak wasn't at home. The fridge was empty, but there was food on the stove.
I didn't want cold food, so I wanted to warm up the food. So you turned on the stove after Melati had turned it off, and that's how the fire started, right? I don't remember. Are you sure? Mr. Fairul, this is an email exchange between you and Miss Sophia Raj. Who is Miss Sophia Raj? My publisher. She sent you this email after she read the first draft of your book, and it says, "This draft is good, but we need to make some changes to make it great." Do you remember what changes she was referring to? Mr. Fairul? It wasn't my idea. What wasn't your idea? To remove the part where I turned the stove back on and I forgot about it. Why did your publisher make you do that? Because it is more exciting to have a villain in it. I shouldn't have agreed to do that. We hadn't spoken in years. I didn't think it would impact you as much as it has. No further questions, Your Honor. Daddy, bila Nabila boleh dapat phone Nabila balik, I might as well just stop existing without it. Apa kata Nabila tolong Daddy hantar barang-barang ni semua kat rumah nenek? Wow. Apa ni? Nenek just discover online shopping. Tapi dia masih belum tahu macam mana nak pakai komputer. So, dia bilang dengan Daddy apa dia nak and Daddy orderkan untuk dia. Cuma the problem is, Daddy lupa nak letak address nenek instead of ours. So, yeah. You know, she used to say online shopping is for conning people tau. Itu atuk yang brainwash dia. Nenek tak tahu pun pasal ni. So, macam mana? Nak tolong tak? Good. And ini juga this. Oh. Okay. Exercise time. 8 floors. No thanks. Kirim salam nenek, okay? Tunggu sini. Alah. Alah. Kena start balik gym ni. Terima kasih atas pertolongan korang semua. I hope you don't mind me saying this, but I got into family law because I want to help families resolve conflicts in the best way possible so that broken family ties can be salvaged. You rasa dia okey? You nak dia okey tak? Eh, kau nak bunuh aku ke apa? Serius? Dramanya kau. Hei, kurang ajarnya. Ni bola plastik lah, Tuan Puteri. So what? Tak sakit kan? Minta maaf sekarang? Okey. I minta maaf, Tuan Puteri. Stop calling me that. Okey. Tuan. Eh,
Kau ni annoying tau. Macam adik aku. Sebab tu you mudi. Siapa kata aku mudi? Apa yang adik kau tu buat, aku pastilah taklah teruk sangat. Kau tak tahu apa-apa pun. Percayalah, kau tu bertuah adik-adik. Nampak sangat kau ni tak ada adik-beradik. Kau yang bertuah. So, Tuan Puteri lebih suka jadi anak tunggal. So, dia dapat semua perhatian dan tak boleh kongsi apa-apa. Kau tu tak kenal aku pun tau. Tak nak kenal pun. Daddy? Daddy okey tak? Okey. Jadi okey. Dah. Come, let's go. How I wish I could turn back time. Saya biarkan Melati dipersalahkan atas kebakaran itu. Padahal bukan salah dia langsung. Saya biarkan dia tanggung beban itu sebab lebih senang bagi saya untuk percaya yang dia cuai daripada mengakui bahawa saya yang buat silap. I've loved you for as long as I know. You're my days, my nights, my home. But I know it's not enough anymore. Tapi Melati tak pernah cuai. Dia tak abaikan saya. Pada hari itu, dia selamatkan saya tanpa fikir tentang keselamatan diri dia sendiri. Jadi, pada kakak Melati yang tersayang, Fai nak cakap sesuatu yang sepatutnya Fai dah lama katakan. Fai minta maaf. Terima kasih atas semua yang kakak dah buat untuk Fai dan kakak ialah kakak yang paling best dalam dunia ini. I've loved you for as long as I know. You're my days, my nights, my home. But I know it's not enough anymore. When it's dark and I'm feeling it, I'm breaking down and my heart is aching. I can't just stop loving you. Hello? Adik? Sayang. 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 Ayah rasa saya kena heart attack.